Hai, Assalamualaikum. Saya Ashraf dari MotoGP Malaysia. It's time to ride. Okay, hari ini saya nak buat review pasal satu helmet yang baru sampai daripada Zeus, model ZS609. Tapi sebelum tu kita roll credit dulu. Yeah. Kembali dengan saya Ashraf dari MotoGP Malaysia. Okey, macam saya cakap ni, saya nak buat review satu helmet open face daripada Zeus ZS609. Okey, kita start pada material dia dulu lah. Material dia, dia menggunakan polycarbonate. Common material untuk semua jenis helmet lah, yang entry level punya helmet. Untuk helmet Zeus ni, dia punya airflow dia dekat, ada dua lah, dekat atas dengan dekat belakang ni lah. Okey, so airflow dia memang function lah, bukan sekadar wayang. Okay, untuk helmet Zeus 609 ni, dia datang dengan visor smoke sekali. So kalau korang beli, dapat sekali visor smoke. Standard kalau beli helmet, memang akan dapat visor clear lah. Tapi untuk helmet Zeus ni sahaja, dia dapat dengan visor smoke. Special tak special lah. Lagi tu, smoke dia boleh siang dan malam ni. So, helmet ni single visor. Helmet ni tak ada double visor lah. Single visor standard punya helmet. So padding boleh cabut, boleh buka, boleh cabut. Dan size dia hanya bergantung kat padding ni saja. So bermaksud kalau macam size M, padding dia akan tebal lagi lah. Kalau L dia akan nipis, XL akan makin nipis. So basically luar dia sama je, satu shell. Okay, helmet ni menggunakan micro buckle system, which is lagi senang lah kalau korang nak buat helmet belasahan, helmet daily. So tak payah nak ikat-ikat, korang just masukkan, lepas tu ada benang, ada tali, tarik, keluarkan. Lagi memudahkan lah. Okay, helmet ni dia dapat dia dapat certified daripada EC approve lah. Dia ada EC Europe standard yang EC approve dekat sini. Kalau korang tengok design macam ni, harga dia memang tak masuk akal lah. Harga dia hanya RM180 sahaja. Okey, bayangkan RM180 korang dapat design macam ni, lepas tu dapat visor free smoke lagi. So kira berbala lah untuk satu helmet ni. Selalu kalau macam bawah RM200 helmet standard colour plain lah, colour kosong, tak ada grafik-grafik macam ni. Okey, dekat MotoGear bukan hanya design ni saja, ada 5 design. Korang boleh tengok dekat link website, korang boleh select dekat description. So harga dia sama, semua design RM180. Okey, yang dekat depan saya ni saya buat ambil special sikit lah sebab design dia ikan koi. Korang tengok, terbelanja sikit lah ikan koi. Kat sini ada ikan, kat sini ada samurai, dekat atas dia ada macam bunga-bunga sakura ala-ala Jepun sikit lah. Tapi kat sini ada bendera US. Tak tahu US Jepun kot. Okey, macam ni korang nak dapatkan helmet ni, korang boleh datang kedai kita orang dekat MotoGear Batu Cape, Waste je. Ataupun yang jauh, korang boleh beli secara online ataupun WhatsApp je. Last kali, korang jangan lupa like, share, komen video ni. Subscribe YouTube kita orang, like Facebook kita orang MotoGear Malaysia, IG kita orang MotoGear Malaysia juga, TikTok pun ada MotoGear Malaysia juga. Okey, ingat ABC, always be careful. Ingat, pergi mana-mana sentiasa berhati-hati. Selamat menjalani ibadah puasa Ramadan Al-Mubarak. Puasa jangan tak puasa. Jumpa dalam next video. Assalamualaikum.